Khairi Jamaluddin ditawarkan jawatan timbalan Presiden PKR. Dakwaan itu tersebar di media sosial berikutan satu surat didakwa daripada Setiausaha Agung PKR menawarkan Khairi menyertai parti itu di samping jawatan sebagai timbalan Presiden. Bagaimanapun, sumber PKR mendakwa bahawa ia adalah palsu. Spekulasi bertambah hangat apabila Khairi memuat naik di Instagram gambar beliau bersama Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin. Pada Jumaat lalu, Khairi juga dilihat menghadiri perjumpaan bersama Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Johari Ghani dan beberapa ahli ekonomi membincangkan hala tuju ekonomi negara. Zaharul Alam, Yahya Syahir, Berita FMT.